mana yang tak suka tengok I post post IG story I tengah party ke, macam semalam kan I buat IG story I tengah party, tengah dance, whatever. So don't care, ignore, don't so lah tak korang lah. So I'm very apa orang cakap, I tunjuk diri I siapa. So I tunjuk apa yang I buat. So siapa yang suka tengok, tengok lah. Siapa tak suka tengok, tak tengok. Betul tak? Daripada kita tunjuk baik kat depan, belakang kita buat yang tak elok, itu lagi apa orang kata, lagi bodoh. Betul tak? Itu lagi orang kata, lagi macam mana, lagi tak bagus. Better kita tunjuk memang I tak baik. I bukan seorang manusia yang baik. I sejenis manusia yang I enjoy my life. So I tak kisah, I buat je apa yang I nak buat. So orang lain yang kat luar tu nak bercakap pasal I ke, pasal kawan-kawan I ke, pasal orang sekeliling I ke, I tak peduli. I don't care. So apa yang I post kat IG, apa yang I post kat IG story tu, this is my life, this is my lifestyle. So I enjoy that moment. Tak salah pun, betul tak? So I nak party ke, I nak tunggang terbalik ke, I nak peluk dengan Mak Saleh ke, bergambar dengan Mak Saleh ke, I rasa tak ada masalah. Kita pergi tempat orang, so kita cari kawan, betul tak? Bukan cari musuh. Sebab I memang suka travel. So I setiap kali I travel, I akan cari kawan-kawan baru. Sebab apa? Sebab kalau kita dapat kawan baru, so kita kalau pergi tempat dia orang pun still kita boleh jadi kawan, kan? So dah ada kawan. Kalau diorang, kalau kat sini banyak orang England, banyak orang Holland, banyak from Canada I jumpa. So diorang kata, okay, come to my country, we are friend now, okay, just ambil nombor. So I dah pergi sana, dah ada kawan. So tak ada masalah, betul tak? So bagi siapa yang tak suka I post gambar-gambar IG ke, post Insta story ke, pasal I party ke, I pelukkan jantan ke, I bergambar dengan Mak Saleh ke, actually itu life I. At least I tunjuk apa yang I buat daripada nantaklah kita minta duit diorang. Yes, macam I enjoy semua pakai duit sendiri. Enjoy ke, holiday ke, I kumpul hasil kerja I, hasil didik peluh I, hasil bekerja tulang pak kerat I ni untuk kumpul duit untuk I bercuti. I tak kisah, I buat je apa yang I nak buat. So orang lain yang kat luar tu nak bercakap pasal I ke, pasal kawan-kawan I ke, pasal orang sekeliling I ke, I tak peduli. I don't care. So apa yang I post kat IG, apa yang I post kat IG story tu, this is my life, this is my lifestyle. So I enjoy that moment. Tak salah pun, betul tak? So kalau pergi tempat dia orang pun still kita boleh jadi kawan, kan? So dah ada kawan. Kalau dia orang, kalau kat sini banyak orang England, banyak orang Holland, banyak from Canada I jumpa. So diorang kata, okay, come to my country, we are friend now, okay, just ambil nombor. So I dah pergi sana, dah ada kawan. So tak ada masalah, betul tak? So I nak party ke, I nak tunggang terbalik ke, I nak peluk dengan Mak Saleh ke, bergambar dengan Mak Saleh ke, I rasa tak ada masalah. Kita pergi tempat orang, so kita cari kawan, betul tak? Bukan cari musuh. Sebab I memang suka travel. So I setiap kali I travel, I akan cari kawan-kawan baru. Sebab apa? Sebab kalau kita dapat kawan baru, so kita mana yang tak suka tengok I post post IG story I tengah party ke, macam semalam kan I buat IG story I tengah party, tengah dance, whatever. So don't care, ignore, don't so lah tak korang lah. So I'm very apa orang cakap, I tunjuk diri I siapa. So I tunjuk apa yang I buat. So siapa yang suka tengok, tengok lah. Siapa yang tak suka tengok, tak tengok. Betul tak?
Daripada kita tunjuk baik kat depan, belakang kita buat yang tak elok, tu lagi, apa orang kata, lagi bodoh, betul tak? Itu lagi orang kata lagi, macam mana? Lagi tak bagus. Better kita tunjuk. Memang I tak baik. I bukan seorang manusia yang baik. I sejenis manusia yang I enjoy my life. So,